Barang panas sudah sampai. Ini dia Blockis Ultraman GVS 01, merupakan versi reissue dari Blockis Ultraman Galaxy version. Cuma mempunyai base body yang cukup bagus dan banyak lagi lah penambahbaikan dari segi artikulasi. Untuk mainan ni saya dapat di sekitar RM173 hingga RM180. Dan nak tahu saya beli di mana? Saya beli di Shopee Kang T Toys. Ya betul, ini adalah kedai mainan langganan saya setiap kali saya nak buat review mainan-mainan baru. Dan beliau cukup up to date Cuma sayangnya kedai Kang T Toys ni bersifat pre-order dan belum ready stock lagi. Buat korang yang memang gatal tangan, boleh saja pre-order di sana. Link di bawah Kalau tak nak satu box, tetap tak jadi masalah. Kang T Toys juga jual satu-satu. Dan itemnya sudah spesifik Korang boleh tengok saja di Shopee-nya. Korang boleh beli yang beza-beza tu. Ada yang dah ada Taiga, Baltan dan mana-mana karakter yang ada dalam line up ni tanpa blind box. Okay, back to the topic. Ini merupakan box artnya yang cukup bagus, berbeza seperti Galaxy version punya yang entah kenapa agak tak niat. Ini merupakan line up yang kita akan dapatkan. Nah, ini merupakan karakter campaign dan yang ni saya akan jelaskan di akhir video. Dan ni, ni ada benda menarik. Saya pun akan jelaskan di akhir video. Yang tadi satu set ni adalah kotak blind boxnya yang menampilkan Ultraman Jit sebagai muka depan dari kotak ini Nah, Jit Galaxy Rising. Sebelah dia pun masih ada Jit Galaxy Rising juga, versi close up. Lepas tu kat sini, line up dia sini agak berbeza Mainan dia sudah berposing ataupun sudah bergaya menampilkan beberapa karakter. Dan sebelah dia pun masih ada karakter-karakter lain Entah kenapa mirip Kipli kotak dia. Kalau tak ada masalah, kita display dulu. Lepas tu kita review singkat. Let's go! Pertama yang saya nak review adalah Ultraman Zero. Gila lah. Ini dia base body baru yang kita tunggu sangat-sangat. Dan secara keseluruhan saya suka sangat daripada stiker dia, daripada scope molding kepala dia. Zero, entah kenapa saya paling benci Blockis Ultraman Galaxy version punya kepala. Yang ni dah cukup bagus, mirip live action sangat-sangat. Kat sini sebenarnya ada slugger ni kita boleh cabut tau. Dia ada dua extra part. Ada yang versi slugger, ada yang versi botak. Nah, ada kekurangannya juga. Korang kena cabut pasang. Benda ni ketat tau, sampai buatkan tangan saya luka. Kenapa tak bagi extra part kepala saja Blockis? Buat satu yang ada ni, satu yang dah botak. Kenapa nak kena cabut-cabut? Benda ni agak rumit sebab benda tu kecil. Sekalinya hilang, bye-bye lah. Kita bercakap tentang option part. Nah, ini kelebihan dan kekurangannya juga. Iaitu kita dapat ni dia Zero Twin Shoot. Kita boleh cabut benda ni, lepas tu pasangkan ke badan Ultraman Zero. Nah, ni ada extra part. Kenapa kepala dia tak ada Blockis? Why? Untuk extra partnya memang tak jadi masalah dan nampak gempak lah Agak malas je kalau kita dapat option part yang sama kan, walaupun dah beza base body. Terusnya kita nak borak tentang Ultraman Z Alpha Age. Sama juga dengan Ultraman Zero tadi, dari segi skop badan semua dah tak jadi masalah Kepala dia, sebenarnya kepala Ultraman Z Alpha Age di Galaxy version itu agak aneh. Tapi kat sini dah boleh lah saya cakap accurate lah dengan yang ada di siri. Untuk senjatanya, senjata andalan lah, iaitu Z Lance Arrow. Kita tak dapat beam part, itu yang cukup mengecewakan. Cuma tetap tak jadi masalah juga. Sebab form yang satu ni memang kerap pakai senjata ni. Next kita ada Ultraman Jit Galaxy Rising, yang saya dah lengkapkan dengan Z Riser. Z Riser dia kat sini walaupun medal dia blank, detail untuk Z Riser dia cukup bagus Cukup bagus gila, walaupun belakang tak cat ni.
Ya, tak jadi masalah yang penting yang depan ni. Nah, yang bagusnya tentang GVS ni, walaupun nampak bulky, tak ganggu artikulasi. Jadi korang boleh posing dengan dinamik. Contohnya sinilah Tu. Tengok tak ganggu artikulasi tau. Gila lah. Biasanya kita review yang baru release lah ataupun yang tak pernah ada lagi. Iaitu Ultraman Fanmade. Iaitu Ultraman Taiga. Walaupun saya tak minat dengan cerita je dan saya tak suka dengan Ultraman-nya, tapi kalau bercakap tentang live action accurate, ini pun cukup bagus. Ya, ini cukup bagus. Cuma kekurangan yang paling fatal tu adalah di bahagian artikulasi bahagian tangan. Sebab dia tak boleh posing Ultraman. Apa gunanya kalau mainan Ultraman tak boleh posing Ultraman? Tengok ni. Walaupun dia dah ada artikulasi kat sini, tu. Walaupun dah ada artikulasi kat sini, dia terbatas sebab protector dia. Tu yang saya tak suka dengan Ultraman Taiga. Protector dia tebal sangat. Nak posing Storium Blaster pun tak boleh. Apa ni? Sebabkan tak boleh posing Storium Blaster lah, diorang bagi option part ni, Ultra Slash. Sebab diorang tahu benda ni tak boleh posing Storium Blaster. Terusnya kita nak review musuhnya lah. Iaitu si Tregia. Asal badan dia macam ni, macam sakit tulang. Pun tak ada komplain dari saya sama sekali. Design dia gagah. Untuk option partnya, untungnya Tregia ni dia tak macam Taiga. Sebab dia punya tangan kat sini maksimum korang boleh korang nampak? Jadi kita nak posing beam boleh. Seterusnya kita nak review yang baru lagi lah, iaitu Ultraman Omega Volgenis sama. Entah kenapa untuk molding kepala Omega ni agak pelik Macam mata dia terlalu rapat. Mata dia terlalu rapat, lepas tu mata dia terlalu tinggi sangat dibandingkan mulut dia. Jadi macam pelik kan. Kalau korang tengok kat sini pelik tak? Cuma kalau dari tepi, bagus. Dari tepi ni yang nampak gempak Omega dia. Ya, rasanya kena reissue lagi ni. Senjata dia mesti senjata andalan lah, iaitu Volgenis Halberd. Yang kita boleh pasang sendiri lah Dan ni sama tinggi. Gila juga. Lepas Omega kita nak review inilah, iaitu Ultraman Jit Maleficent atau Magnificent saya tak ingat. Ini adalah form Ultraman Jit yang paling bulky, terutama di bahagian dada dan tangan, tapi sekali lagi tidak mengganggu artikulasi. Nah, ini yang bagus. Jadi kita boleh posing ekstrim, posing Ultraman pun boleh, seperti plus beam, L beam ataupun T beam. Untuk option part sebenarnya saya cukup kecewa sebab dia tak dapat big buster wave. Kita dapatnya yang korin hijau tu yang besar tu. Tapi yang uniknya kat sini, benda ni boleh putar. Jadi fidget spinner. Tu yang nampak gempak sikit dan kenalah untuk Ultraman Jit Maleficent ni. Tak ada anak, sekarang bapak pula, iaitu Ultraman Belial Armor of Darkness. Hati-hati untuk pasang blokis yang satu ni sebab dia cukup kompleks dan pening juga. Yang unik tentang mainan yang satu ni sebab ni armor-armor yang besi dia ni semua boleh gerak, iaitu benda ni boleh boleh tolak ke belakang. Ni pun boleh naikkan ke atas. Gila lah blokis. Saya tak expect diorang boleh fikir sejauh ni Dan untuk senjata dia, ni yang berbeza sikit dibandingkan Galaxy version. Galaxy version kan dapat pedang. Yang GVS kita dapat tombak dia. Cuma sayang, saya rasa bagus dia bagi sekali kepala Armor of Darkness. Yang ada di mini series Ultraman Mebius ataupun Ultraman Mebius Gaiden atau side story. Bagus dia bagi tu sekali. Dan last kita dapat Alien, dan saya nak kecewa tapi itulah dia punya mainan bagus. Iaitu Alien Baltan. Untuk pewarnaan dan skala dia cukup mirip dengan live action terutamanya yang ada pada cerita Ultraman 1966. Cuma sayangnya mata dia agak gelap. Rasanya kuning bagus kot. Tak payah ikut live action sangat. Nah, berbeza dengan Galaxy version, benda ni banyak artikulasi yang dah maksimum. Kecuali di bahagian kepala lah Kepala memang tak boleh gerak pun versi live action. Korang jangan macam-macam Dan untuk option part dia, kita dapat miniature Baltan kecil ni. Sebenarnya tak penting pun. Tapi jangan risau, penyepit dia ni boleh buka tutup. Nah.
Memang berbaloi walaupun dapat kaiju. Mainan-mainan tadi banyak penambahbaikan kan. Tapi tengok video ni sampai habis. Sebab sekarang saya nak bercakap tentang kekurangannya. Okay, kekurangan pertama yang ada pada Blokis ni adalah cara pemasangan yang sekarang cukup kompleks. Korang tengok aja ni. Tu, pastikan pasang korang tengok manual sebab first time beli memang tak faham apa yang ada kat sini. Dan banyak komponen kecil, buatkan sakit tangan. Dan sebenarnya benda ni masuk akal juga. Sebab kalau nak mainan yang artikulasi the maximum, korang kena pasang benda-benda yang macam ni. Ya. Yeah. Dan rasanya ni boleh dikatakan balasan untuk kolektor-kolektor yang selalu komplain. Blokis sekarang artikulasi tak bagus lah. Base body dia macam sampah lah. Lagi bagus tipis lah. Nah ni makan ni. Kalau korang tetap komplain juga, benda ni memang tak boleh ubah pun sebenarnya. Setiap ada kelebihan, mesti ada kekurangan. Paling tak suka orang FOMO dekat TikTok tu. Kipli lagi bagus daripada Blokis tu makan. Yang kedua, yang ni paling fatal. Iaitu stand base. Apa yang nipis sangat Blokis? Kenapa senipis ini? Why? Dan kenapa yang buat pegang dia punya mainan dia satu start je? Tu. Hanya satu. Kenapa tak dua? Dan korang tengok ni kalau saya pasangkan untuk kaki dia, ni yang cukup kecil. Kaki dia untuk Blokis, kita boleh pasangkan bahagian sini dengan sini, Galaxy version. Tapi untuk GVS, hanya yang hujung ni je yang korang kena pasang. Dan korang nak tahu apa? Benda ni tak seimbang. Tu. Masih gerak-gerak. Kalau korang gerak sikit, tu. Dia jadi macam ni, dia jadi lembik. Nah, ini yang kekurangan dia. Kenapa tak bagi je stand base yang sebelum ni? Dan nak tahu yang lagi buruk apa? Dia dah bagi macam ni. Tak ada penyepit. Ya, stand base ni tak ada penyepit. Walaupun kita dapat artikulasi yang cukup dinamik dan posing yang bermacam-macam, kalau tak ada penyepit, macam mana kita nak display? Blokis, why? Rasanya kekurangan kedua ni yang rasanya tak boleh dimaafkan Sebab di Galaxy version, stand base tu merupakan keutamaan untuk kolektor beli. Sebab kebanyakan kolektor kalau beli, diorang tak main, diorang hanya display saja di rak. Dan stand base tu jadi peranan penting lah bagi diorang. Sebab nampak buruk kalau Blokis mainan macam ni, kita hanya displaykan macam ni saja dekat meja. Setuju kan dengan saya? Okey, sekarang kita nak bercakap tentang karakter secret, karakter campaign dan juga karakter eksklusif yang ada di Blokis GVS ni. Ya, betul. GVS akan ada 3 jenis karakter yang korang kena dapatkan. Ya, terpulang pada korang nak atau tak. Okey, karakter pertama adalah karakter secret. Iaitu ni, Ultraman Jet Galaxy Rising Wrecking Nova. Yang ni lebihkan ke Ultraman Jet keluarkan finisher dia lah iaitu Wrecking Nova. Dia kan ada aura-aura macam sayap ni. Dan tak silap mainan dia kualitinya jauh lagi bagus dibandingkan yang sekarang. Mungkin beza color macam tu. Saya pun tak pasti. Dan sekarang adalah karakter Kingpin iaitu Blokis Ultraman X WeChat. Benda ni dah selalu Kempen ni selalu ada untuk blokis-blokis baru bermula daripada GV14 sampailah ke sekarang. Iaitu kita dapat ni Ultraman Jet Galaxy Rising Wrecking Nova Special Color Version, yang mana sayap dia sekarang jadi warna biru. Lepas tu dia punya ni seakan-akan pakai scarf warna kuning untuk Ultraman Jet dia sendiri. Dan buat yang tanya nak dapatnya macam mana, sama seperti GV14 iaitu korang kena beli satu kotak. Lepas tu korang ikuti kempen WeChat S Blokis ni di China dengan cara korang scan entry card yang ada pada Blokis GVS ni sebanyak 9 kali untuk dapatkan satu karakter ni. Ya, betul. Tak silap dia kena tukar kot satu kotak ni dengan satu figure ni. Macam tak berbaloi kan. Tapi harga dia cukup mahal. Dan tak silap benda ni korang boleh beli seminggu akan datang atau 1 bulan akan datang di Kanti Toys. Dia pun ada jual secara terpisah. Cuma harga ni agak mahal sikit lah. Yang ni tinggal nantikan saya di Kanti Toys. Sedangkan ada karakter eksklusif. Tak silap ni pun ikut kempen WeChat juga. Agaknya lah. Ataupun kempen Blokis. Iaitu kita dapat Ultraman Jet Maleficent Gold version. Dengan kita dapat efek part elektrik kat kepala dia. Nah, untuk kempen ni yang betul-betul menghabiskan duit sangat-sangat. Iaitu korang kena dapatkan entry card Ultraman Jet Maleficent ni. Jadi kebarangkalian satu kad ni untuk ada dalam satu set tu adalah 1 dari 150. Bermakna korang kena beli
10 set untuk dapatkan satu ni mainan. Ya, betul. Tu pun tak silap nak kena trade juga. Dan korang bayangkan ni 170. Korang darab 10. Korang dah habiskan 1,700. Ada ke orang nak beli benda ni? Tak masuk akal, sumpah tak masuk akal. Tapi buat yang tertarik rasanya nanti Kang Titoys pun akan jual untuk bulan mendatang. Korang tinggal nantikan saja atau korang tinggal tengok je kedai Kang Titoys. Dan ni lah dia. Barang mahal dan banyak dibualkan oleh peminat Ultraman dan juga kolektor iaitu Blockheads Ultraman GVS. Apa pendapat korang? Bagi saya line up dia cukup solid sebab ia ni kan line up baru, jadi diorang kena pakai karakter-karakter yang sama. Walaupun kat sini Omega terasa macam diketepikan Walaupun dia ni sepatutnya jadi highlight. Dia benda ni sebenarnya nak tarik perhatian fans je. Sebabnya apa? Dekat China sana Ultraman G, Zero dan Z tu popular. Jadi faham lah kenapa main highlight adalah diorang bertiga. Mainan ni banyak penambahbaikan tapi tetap ada kekurangan yang cukup fatal juga Harapnya ya di GVS kedua adalah lagi penambahbaikan yang jauh lagi bagus dibandingkan yang sekarang. Dan untuk ratingnya bolehlah saya bagi sekitar segini. Standard lah Okey, jumpa korang di video mendatang. Dadah.